Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini mengumumkan 4 inisiatif tambahan dalam Belanjawan 2023. Datuk Seri Anwar yang merupakan Menteri Kewangan juga berkata, inisiatif tambahan baru itu membabitkan bantuan Aidilfitri, melanjutkan pelepasan cukai individu dan berkaitan peruntukan kredit perumahan menerusi syarikat jaminan kredit perumahan. Jelasnya, penambahan tersebut adalah bantuan terbesar yang pernah diberikan kerajaan kepada golongan nelayan, pesawah dan pekebun kecil. Sebelum ini, kerajaan mengumumkan bantuan RM300 sebulan kepada nelayan dan RM200 sebulan untuk pesawah bagi tempoh 3 bulan semusim serta menaikkan sumbangan musim tengkujuh daripada RM600 kepada RM800 untuk tempoh 4 bulan kepada pekebun kecil getah.